tulak ka sekolah besango dudul tahaga upeh diulah kerita. Ramadan talah Syawal mencangol salah silap berileun lah kita. Aku nak medekan pada kulaan-kulaan yang hendak balik ke Tabuk. Jangan lelajan benar mau kerita tu. Lu kok teranjah orang kena? Lu kok teranjah kereta orang? Jangan ramai benar nakan minyak. Bila hendak balik tu ingat keselamatan semua kena jaga. Kita ni hendak balik ke Tabuk nyempur Tuhan kita. Bukan hendak telah ke kubur. Lah jadi ingat hati-hati. Kalau ngantuk guring hulu pinggir jalan. Jaga guring tengah jalan. Bahaya tu. Lah kira salam ha semua kulaan-kulaan. Semoga raya ni kita rame jumpaan sanak saudara kulaan kita semua. Selamat hari raya. Assalamualaikum.